Jadi saya lihat pada hari ini yaitu Ibu telah dibawa oleh Emi Kedah. Saya bersalut lah, saya berrespek lah kepada Emi Kedah. Yang mana saya tak sangka beliau boleh dah bawa Mehu pada hari itu menyelesaikan selamat rumah tersebut dan juga sejarah rumah tersebut. Dan satu pengalaman yang baik lah daripada Emi Kedah untuk menyelesaikan kawasan sekitar rumah tersebut.